Di suatu kota kecil di abad ke-6, terlahir seorang laki-laki yang kemudian menjadi pusat perubahan besar dalam sejarah umat manusia. Nabi Muhammad, seorang yang misterius dan penuh kebijaksanaan, menyimpan kisah hidup yang penuh intrik. Dari masa kecil yang sederhana hingga momen-momen kritis dalam dakwahnya. Lantas bagaimana perjalanan hidup Nabi Muhammad yang telah membawa cahaya ke dalam kegelapan zaman? Mari kita bahas di Anugerah Dakwah. Pada waktu umat manusia dalam kegelapan dan suasana jahiliyah, lahirlah seorang bayi pada 12 Rabiul Awal tahun Gajah di Makkah. Bayi yang dilahirkan bakal membawa perubahan besar bagi sejarah peradaban manusia. Bapak bayi tersebut bernama Abdullah bin Abdul Muthalib yang telah wafat sebelum baginda dilahirkan, yaitu sewaktu baginda 7 bulan dalam kandungan. Ibunya bernama Aminah binti Wahab. Kehadiran bayi itu disambut dengan penuh kasih sayang dan dibawa ke Ka'bah, kemudian diberikan nama Muhammad, nama yang belum pernah ada sebelumnya. Selepas itu Muhammad disusukan selama beberapa hari oleh Thuwaibah, budak suruhan Abu Lahab, sementara menunggu kedatangan wanita dari Banu Sa'ed. Adat menyusukan bayi sudah menjadi kebiasaan bagi bangsawan-bangsawan Arab di Makkah. Akhir tiba juga wanita dari Banu Sa'ed yang bernama Halimah bin Abi Duaib yang pada mulanya tidak mau menerima baginda karena Muhammad seorang anak yatim. Namun begitu, Halimah membawa pulang juga Muhammad ke pedalaman dengan harapan Tuhan akan memberkati keluarganya. Sejak diambilnya Muhammad sebagai anak susuan, kambing ternakan dan susu kambing-kambing tersebut semakin bertambah. Baginda telah tinggal selama 2 tahun di Sahara dan sesudah itu Halimah membawa baginda kembali kepada Aminah untuk bertemu ibu kandungnya dan membawa kembali ke pedalaman. Di masa usia 2 tahun, baginda pernah didatangi oleh 2 orang malaikat yang muncul sebagai lelaki yang berpakaian putih. Mereka bertanggung jawab untuk membedah dada Nabi Muhammad dan menetapkan kebersihan hati untuk nanti kelak ia akan diangkat sebagai nabi. Pada ketika itu, Halimah dan suaminya tidak menyadari akan kejadian tersebut. Hanya anak mereka yang sebaya menyaksikan kedatangan kedua malaikat tersebut lalu mengabarkan kepada Halimah. Dan Halimah langsung memeriksa keadaan Muhammad, namun tiada kesan yang aneh ditemuinya. Muhammad tinggal di pedalaman bersama keluarga Halimah selama 5 tahun. Selama itu baginda mendapat kasih sayang, kebebasan jiwa dan penjagaan yang baik dari Halimah dan keluarganya. Selepas itu baginda dibawa pulang kepada datuknya Abdul Muthalib di Makkah. Datuk baginda, Abdul Muthalib, amat menyayangi baginda. Ketika Aminah menjemput dan membawa baginda ke Madinah untuk bertemu dengan sanak saudaranya, mereka ditemani oleh Ummu Aiman, budak suruhan perempuan yang ditinggalkan oleh bapa baginda. Baginda ditunjukkan tempat wafatnya Abdullah serta tempat dia dikuburkan. Sesudah sebulan mereka berada di Madinah, Aminah pun bersiap sedia untuk pulang semula ke Makkah. Dia dan rombongannya kembali ke Makkah menaiki 2 ekor unta yang memang dibawa dari Makkah semasa mereka datang dahulu. Namun begitu, ketika mereka sampai di Abwa, ibunya pula jatuh sakit dan akhirnya meninggal dunia lalu dikuburkan di situ juga. Muhammad dibawa pulang ke Makkah oleh Ummu Aiman dengan perasaan yang sangat sedih. Maka jadilah Muhammad sebagai seorang anak yatim piatu. Tinggallah baginda dengan datuk yang dicintainya dan sanak saudaranya. Kejadian baginda terdapat dalam Quran. Bukankah dia mendapatimu sebagai seorang yatim, lalu dia melindungimu? Dan dia mendapatimu sebagai seorang yang bingung lalu dia memberikan petunjuk. Quran Surah Ad-Duha ayat 6-7. Kegembiraannya bersama datuk baginda tidak bertahan lama. Ketika baginda berusia 8 tahun, datuk baginda pula meninggal dunia. Kematian Abdul Muthalib menjadi satu kehilangan besar buat kaum Bani Hashim.
Dia mempunyai keteguhan hati, berwibawa, terhormat dan berpengaruh di kalangan orang Arab. Dia selalu menyediakan makanan dan minuman kepada para tetamu yang berziarah dan membantu penduduk Makkah yang dalam kesusahan. Selepas kewafatan Datuk Baginda, Abu Thalib mengambil alih tugas bapaknya untuk menjaga anak saudaranya Muhammad. Walaupun Abu Thalib kurang mampu berbanding saudaranya yang lain, namun dia mempunyai perasaan yang paling halus dan terhormat di kalangan orang-orang Quraisy. Abu Thalib menyayangi Muhammad seperti dia menyayangi anak-anaknya sendiri. Dia juga tertarik dengan budi pekerti Muhammad yang mulia. Pada suatu hari, ketika mereka berkunjung ke Syam untuk berdagang sewaktu Muhammad berusia 12 tahun, mereka bertemu dengan seorang tabib yang telah dapat melihat tanda-tanda kenabian pada Baginda. Lalu tabib tersebut menasihati Abu Thalib supaya tidak pergi jauh ke daerah Syam karena dikhawatirkan orang-orang Yahudi akan menyakiti Baginda sekiranya diketahui tanda-tanda tersebut. Abu Thalib mengikut nasihat tabib tersebut dan dia tidak banyak membawa dagangan dari perjalanan tersebut. Setelah dagangan habis, dia segera pulang ke Makkah. Baginda Muhammad yang telah menjadi sebahagian dari keluarganya terus ikut mereka ke tempat pertunjukan seperti drama, puisi oleh penyair-penyair terkenal dan pidato-pidato oleh penduduk Yahudi yang anti-Arab. Baginda juga diberi tugas sebagai pengembala kambing. Baginda mengembala kambing keluarganya dan kambing penduduk Makkah. Baginda selalu berpikir dan merenung tentang kejadian alam semasa menjalankan tugasnya. Oleh sebab itu Baginda jauh dari segala pemikiran manusia dan nafsu manusia duniawi. Baginda terhindar dari perbuatan yang sia-sia. Sesuai dengan gelaran yang diberikan yaitu Al-Amin. Selepas Baginda telah beranjak dewasa, Baginda disuruh oleh Abu Thalib untuk membawa barang dagangan Khadijah binti Khuwailid, seorang peniaga yang kaya dan dihormati. Baginda melaksanakan tugasnya dengan penuh ikhlas dan jujur. Khadijah amat tertarik dengan perwatakan mulia Baginda dan keupayaan Baginda sebagai seorang pedagang. Lalu dia meluahkan rasa hatinya untuk ingin menikah dengan Baginda Muhammad yang berusia 25 tahun ketika itu. Wanita bangsawan yang berusia 40 tahun itu sangat gembira apabila Baginda Muhammad mau menerima lamarannya. Setelah proses yang begitu lama berlangsunglah perkawinan Baginda dengan Khadijah sebagai istri pertama. Bermulalah lembaran baru dalam hidup Baginda Muhammad dan Khadijah sebagai suami istri. Berselangnya waktu pada usia 40 tahun, Baginda Muhammad telah menerima wahyu yang pertama dan diangkat sebagai nabi. Ketika itu, Baginda berada di Gua Hira dan sentiasa merenung dalam kesunyian, memikirkan nasib umat manusia pada zaman itu. Maka datanglah malaikat Jibril menyapa dan menyuruhnya membaca ayat Quran yang pertama diturunkan kepada Muhammad. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Quran. Surah Al-Alaq ayat 1. Rasulullah pulang dengan penuh rasa gemetar lalu diselimuti oleh Khadijah yang mencoba menenangkan Baginda. Apabila semangat Baginda mulai pulih, diceritakan kepada Khadijah tentang kejadian yang telah berlaku. Kemudian Baginda memulai berdakwah secara sembunyi-sembunyi bermula dengan kaum kerabatnya untuk menghindari kecaman yang hebat dari penduduk Makkah yang menyembah berhala. Khadijah istrinya adalah wanita pertama yang mempercayai kenabian Baginda. Manakala Ali bin Abi Thalib adalah lelaki pertama yang beriman dengan ajaran Baginda Rasulullah. Dan Nabi berdakwah selama 3 tahun di kalangan keluarganya sahaja. Setelah turunnya wahyu memerintahkan Baginda untuk berdakwah secara terang-terangan, maka Rasulullah pun mula menyebarkan ajaran Islam secara lebih meluas. Maka sampaikanlah olehmu secara terang-terangan segala apa yang diperintahkan kepadamu dan berpalinglah dari orang-orang yang musyrik. Quran Surah Al-Hijr ayat 94. Namun tidak mudah, penduduk Quraisy menentang keras ajaran yang dibawa oleh Baginda. Mereka memusuhi Baginda dan para pengikut Baginda,
termasuk Abu Lahab pamannya sendiri membenci Nabi karena tidak menerima ajaran Nabi. Tidak bagi Abu Talib, dia selalu melindungi baginda Rasulullah, namun dia sangat takut akan keselamatan Rasulullah dari kaum Quraisy. Rasulullah terus mendapatkan pertanyaan tentang ketuhanannya terhadap Allah dan menghentikan dakwahnya. Lantas jawab Rasulullah yang bermaksud, "Wahai bapak saudaraku, andai matahari diletakkan di tangan kiriku dan bulan di tangan kananku, agar aku menghentikan seruan ini, aku tidak akan menghentikannya sehingga agama Allah ini meluas ke segala penjuru atau aku binasa karenanya." Baginda menghadapi berbagai tekanan, dugaan, penderitaan, cemuhan dan ejekan dari penduduk-penduduk Makkah yang jahil dan keras hati untuk beriman dengan Allah. Bukan Rasulullah saja yang menerima tentangan yang sedemikian, malah para sahabatnya juga turut merasai penderitaan tersebut seperti Ammar dan Bilal bin Rabah yang menerima siksaan yang berat. Rasulullah amat sedih melihat tingkah laku manusia ketika itu, terutama kaum Quraisy, karena baginda tahu akan akibat yang akan diterima oleh mereka nanti. Kesedihan itu makin bertambah ketika istri kesayangannya wafat pada tahun 10 kenabiaannya. Istri bagindalah yang tidak pernah jemu membantu menyebarkan Islam dan mengorbankan jiwa serta hartanya untuk Islam. Dia juga tidak jemu menghiburkan Rasulullah di saat baginda dirundung kesedihan. Dan pada tahun itu juga bapak saudara baginda Abu Talib yang mengasuhnya sejak kecil juga meninggal dunia. Maka bertambahlah kesedihan yang dirasai oleh Rasulullah karena kehilangan orang-orang yang amat disayangi oleh baginda. Tekanan orang-orang kafir terhadap dakwah Rasulullah semakin hebat selepas kepergian istri dan bapak saudara baginda. Maka Rasulullah mengambil keputusan untuk berhijrah ke Madinah karena telah mendapatkan ancaman serius dari kafir Quraisy untuk membunuh baginda. Rasulullah disambut dengan meriahnya oleh para penduduk Madinah. Mereka digelari kaum muhajirin manakala penduduk-penduduk Madinah dipanggil golongan Ansar. Seruan baginda diterima baik oleh kebanyakan para penduduk Madinah dan di sanalah pertama kali sebuah negara Islam didirikan di bawah pimpinan Rasulullah sendiri. Negara Islam yang baru dibina di Madinah langsung mendapatkan tentangan dari kaum Quraisy di Makkah dan gangguan dari penduduk Yahudi serta kaum bukan Islam yang lain. Namun begitu, Nabi Muhammad tetap menumbuhkan sebuah negara Islam yang mengamalkan sepenuhnya pentadbiran dan perundangan yang berlandaskan syariat Islam. Semua rakyat mendapat hak yang saksama di Madinah. Selain Madinah dinyatakan kota yang damai, Madinah juga mempunyai piagam yang merupakan sebuah kanun atau perjanjian bertulis yang telah dibentuk oleh baginda Rasulullah. Piagam ini mengandung beberapa pasal yang melibatkan hubungan antara semua rakyat termasuk kaum bukan Islam dan merangkum aspek politik, sosial, agama, ekonomi dan ketentraman dalam beragama. Kandungan piagam ini adalah berdasarkan wahyu dan dijadikan dasar undang-undang Madinah. Islam adalah agama yang mementingkan kedamaian. Namun begitu, aspek pertahanan amat penting bagi melindungi agama, masyarakat dan negara. Rasulullah telah menyertai 27 kali ekspedisi tentara untuk mempertahan dan menegakkan keadilan Islam. Walaupun itu menjadi keadaan yang terpaksa untuk ditempuh melalui peperangan. Baginda Rasulullah pernah terlibat dalam beberapa perang untuk keadilan Islam, ialah Perang Badar tahun 623 Masehi, Perang Uhud tahun 624 Masehi, Perang Handak tahun 626 Masehi dan Perang Tabuk tahun 630 Masehi. Namun tidak semua peperangan diakhiri dengan kemenangan. Pada tahun 625 Masehi 4 Hijriah, Perjanjian Hudaybiyah telah bergejolak antara penduduk Islam Madinah dan kaum musyrikin Makkah. Dengan kesabaran Nabi Muhammad berdakwah, akhirnya negara Islam Madinah telah diiktiraf masuk ke kota Makkah pada tahun 630 Masehi 9 Hijriah bersama dengan 10.000 orang para pengikutnya. Perang terakhir yang disertai oleh Rasulullah ialah Perang Tabuk dan baginda dan pengikutnya berjaya mendapat kemenangan. Pada tahun berikutnya,
Baginda telah menunaikan haji bersama-sama dengan 100.000 orang pengikutnya. Baginda juga telah menyampaikan amanat Baginda yang terakhir pada tahun itu juga. Sabda Baginda yang bermaksud, "Wahai sekalian manusia, ketahuilah bahwa Tuhan kamu Maha Esa dan kamu semua adalah dari satu keturunan, yaitu keturunan Nabi Adam alaihi salam. Semulia-mulia manusia di antara kamu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah orang yang paling bertakwa. Aku telah tinggalkan kepada kamu dua perkara dan kamu tidak akan sesat selama-lamanya selagi kamu berpegang teguh dengan dua perkara itu, yaitu kitab Al-Quran dan sunnah Rasulullah." Baginda mengakhiri perjalanan hidup pada tahun 632 Masehi, 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Baginda wafat setelah selesai melaksanakan tugasnya sebagai rasul dan pemimpin negara. Baginda berjaya membawa manusia ke jalan yang benar dan menjadi seorang pemimpin yang bertanggung jawab dan berilmu serta beradab antar umat agama. Rasulullah adalah contoh terbaik bagi semua manusia sepanjang zaman. Dalam sejarah panjang yang mencatat setiap langkahnya, riwayat Nabi Muhammad SAW mencapai puncak kebijaksanaan dan kasih sayang. Sebagai tirai hidup beliau merunduk, umat yang dicintainya mewarisi pesan-pesan mulia, kesabaran di tengah badai cobaan, kepedulian kepada yang lemah, dan keadilan sebagai pijakan kepemimpinan. Meski jasadnya telah berpulang, namun ruh kebijaksanaan dan cinta yang ditanamkannya terus berkobar dalam setiap hati yang mengikuti jejaknya. Dengan penuh harap dan keyakinan, umat Islam melangkah maju membawa kebaikan, merajut kisah cinta dan kearifan yang dimulai oleh Nabi Muhammad, menjadikan akhir kisah beliau sebagai awal perjalanan spiritual yang tak pernah surut.